Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya Nizam Power di trigonapower.com. Hari ini 16 hari bulan 7 2016, iaitu ladang yang kami tuai ni, iaitu kali kelima kami tuai madu kelulut. Ini kali kelima. Inilah hasil yang kami boleh tunjukkan kepada anda. Ini adalah lot A8. Di mana A8 ni yang kami dah terletak lebih kurang antara bermula daripada 1/11/2016. Ini kali kelima. Apa pun, anda dapatkan madu asli daripada kami di trigonapower.com. Bye.